Secara umum, emoji digunakan sebagai pesanan ringkas untuk menyalurkan lukisan perasaan gembira, sedih, marah, duka, peduli dan yang seumpamanya. Kenapa gambar kepala dikatakan termasuk gambar makhluk bernyawa? Contoh emoji. Untuk apa kita menggunakan emoji seperti ini? Agar orang dapat menggambarkan kita dalam keadaan ekspresi marah, sedih, malu, ketawa. Itukah niat kita menggunakan emoji? Sedarkah kalian bahawa secara tidak langsung kita telah menghidupkan suasana patung berkepala emoji itu agar digambar-gambarkan? Bermain emoji perasaan juga termasuk konsep pemujaan ataupun syirik. Bagaimana emoji jatuh dalam perbuatan syirik? Secara ringkasan, kita akan membahagikan emoji yang menyerupai benda kehidupan maupun emoji yang menyerupai benda yang tidak hidup. Emoji yang mati seperti emoji kenderaan, kertas, cuaca, makanan dan yang seumpamanya. Hukumnya adalah harus dan boleh digunakan dalam pesanan ringkas. Emoji menyerupai benda kehidupan yang dipotong adalah seperti tangan tanda good ataupun like. Hukumnya adalah boleh digunakan serupa dengan hukum lukisan yang telah dipotong kepalanya. Daripada Abi Hurairah, beliau berkata, Jibril alaihissalam meminta izin kepada Nabi SAW untuk masuk ke dalam rumah baginda. Nabi SAW menyebut, masuklah. Lalu Jibril berkata, bagaimana aku nak masuk sedangkan di dalam rumah engkau ada langsir yang ada lukisan padanya? Sama ada engkau potong kepala lukisan tersebut atau dijadikan alas yang dipijak-pijak. Riwayat Al-Nasa'i, hadis yang masyhur. Emoji yang menyerupai benda hidupan seperti emoji binatang, emoji yang memaparkan wajah senyum, sedih, gembira, marah dan yang seumpama dengannya. Dari sinilah hukum syirik itu jatuh melalui hukum asal melukis dan hukum menggunakan lukisan menyerupai hidupan. Dalilnya, hadis pertama dari Ibnu Umar bahawa Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya para pelaku gambar-gambar ini mereka akan disiksa di hari kiamat dan dikatakan kepada mereka, hidupkanlah oleh kalian apa yang telah kalian ciptakan. Sahih Al-Bukhari 7558 bab tauhid. Hadis kedua, Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ia berkata, aku mendengar Rasulullah SAW bersabda, Allah Ta'ala berfirman, dan siapakah yang lebih aniaya daripada orang-orang yang menyerupai ciptaanku? Maka buatlah semisal jagung, atau buatlah seperti biji-bijian, atau buatlah seperti gandum. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Hadis ketiga dari Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu bahawa Nabi SAW bersabda, inti dari syurah adalah kepalanya. Jika kepalanya dipotong, maka ia bukan syurah. Hadis riwayat Al-Baihaqi. Kesimpulannya, apabila kita membaca ketiga-tiga hadis di atas, maka emoji hidupan bernyawa seperti binatang maupun emoji ekspresi wajah jatuh dalam kedudukan di atas. Ianya adalah gambar yang menyerupai ekspresi raut wajah dan ianya berbentuk kepala, dan kerana itulah apabila digunakan ia jatuh kepada syirik. Dan inilah dalil yang kuat berdasarkan sunnah. Syirik adalah mempersekutukan Allah dengan sesuatu, ada tandingan selain Allah, dan meniru hak cipta Allah dengan menghidupkan sesuatu. Definisi syirik yang dimaksudkan di sini adalah syirik menyalurkan atau menghidupkan perasaan kita kepada emoji ekspresi wajah yang berlambangkan sedih, gembira, marah dan seumpama dengannya. Adapun alasan yang kuat ianya syirik kerana ianya direka atau diperbuat oleh orang-orang kafir yang mencuba untuk menyerupai kelakuan Allah ataupun af'al Allah yang Maha Mencipta. Kerana itu hadis tadi berbunyi, Allah Ta'ala berfirman, dan siapakah yang lebih aniaya daripada orang yang menyerupai ciptaanku? Riwayat Bukhari dan Muslim. Allah telah berjanji kepada pelukis benda bernyawa maupun yang serupa atau yang menyerupai ciptaan Allah bahawa mereka akan diazab di akhirat kelak. Apalagi penggunaan emoji ekspresi wajah adalah serupa seperti melukis dan kelak akan mendapat azab yang sama. Na'udzubillahi min zalik. Daripada Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, beliau berkata yang bermaksud, aku pernah mendengar Rasulullah SAW bersabda,
Sesungguhnya orang yang paling berat siksanya pada hari kiamat kelak adalah para pelukis gambar ataupun makhluk bernyawa. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Jadi, marilah kita ambil hikmahnya dengan fikiran yang lapang dan berusaha untuk menjadi seorang muslim yang sejati. Sesungguhnya Allah berfirman dalam surah Al-Hadid ayat 20.